Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat aktivitas tuan-tuan, puan-puan, komandan-komandan dimanapun Anda berada. Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah SWT dimanapun Anda berada. Oke, seperti janji saya yang semalam itu, saya ingin menginterview seluk-beluk atau istilahnya untuk memberikan pengetahuan pengetahuan tentang Temburu ya. Jadi saya sendiri sebenarnya Temburu ini baru pertama kali first time ke sini. Jadi seperti apa sebenarnya cerita atau mungkin ilmu yang nanti bisa kita ambil dari Temburu ini. Oke, saya sekarang bersama Abang Adib. Abang Adib. Nah, kebetulan ini Abang Adib adalah teman dari Ustadz Khairuddin ya. Ya betul. Jadi yang mana Ustadz atau Abang, panggil Abang ya, Abang Adib ini bisa ceritakan sedikit lah pasal Temburu ini gimana Bang? Oke, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Temburu ni satu perkampungan. Satu desa, kalau tengok masa kita masuk pun dia satu tanah yang besar. Dan saya tahu Temburu ini dulu dipimpin oleh almarhum Kiai Uzairan. Dan sekarang ini dia dipimpin oleh ahli keluarganya. Mudir yakni ketua di madrasah pesantren ini adalah Kiai Ubaidillah. Kiai Ubaidillah ni adalah adik kepada Kiai Uzairan. Dan lagi seorang adik dia, tapi saya tak berapa ingat nama. Dan juga adik-beradik, anak-anak dia. Ada 4 orang. Terus dan di pesantren ini pengajiannya mengikut Dars Nizami. Dars Nizami ni adalah daripada India. Deoband. Jadi pengajiannya 8 tahun. 6 tahun akan belajar ilmu asas bahasa Arab, nahwu, saraf, balaghah, kemudian ilmu fiqh, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Kemudian 2 tahun terakhir mereka akan menjalani pengajian Dauratul Hadis, Kutubus Sittah, Bukhari, kitab hadis Bukhari, Muslim, Tirmizi, Ibnu Majah, Abu Daud, Nasa'i. Oh, berarti dekat sini tuh pengajian kitab tidak ada formal, macam formal itu punya negeri lah. Dia di sini kira formal, tapi mengikut pengajian Dars Nizami. Nizami. Jadi mereka yang belajar di sini, jikalau mereka belajar 6 tahun, mereka nak dan sambung 2 tahun Dauratul Hadis, kemudian mereka akan graduate lah. Graduate ni mereka panggil term dia syahadah alimiyah. Kemudian habis syahadah alimiyah, mereka boleh sambung di Pakistan, India, di South Africa, dan dipanggil takhasus. Takhasus ni khusus. Mereka boleh pilih antara fiqh ataupun dalam hadis ataupun dalam tafsir Quran. Santri dari Malaysia dekat sini berapa? Semalam saya bertanya salah seorang santri di Malaysia juga. Dulu santri Malaysia antara yang paling ramai foreign di Temburu. Tapi sejak Covid dia sudah cut hampir 50% kerana isu visa. Ada yang mereka tidak boleh sambung visa, ataupun mungkin dia punya application tu agak rumit. Jadi mereka tidak sambung. Dulu ada hampir 500 santri dari Malaysia. Sekarang diberitahu ada dalam 250 santri dari Malaysia. Jadi Temburu ini terkenal ya, populer lah dekat Malaysia. Dia popular kerana Temburu ini juga, Masjid Trangkil ini juga adalah markas tabligh. Jemaah tabligh Indonesia, selain kebun jeruk di Jakarta itu. Jadi sebenarnya Temburu ini dikenali oleh para ahli tabligh lah, kebanyakannya. Jadi orang Malaysia pun yang mengikut usaha dakwah tabligh, mereka mengenali Temburu ini kerana satu markasnya, dan kedua kerana pesantren dan suasana pesantrennya. Di sini kan ajib dia punya suasana. Betul. Lain. Jadi itu luas salah satu. Sangat semalam kita masuk pun pusing-pusing dulu baru sampai sini. Betul. Tapi itu sudah masuk kawasan pondok pesantren yang semalam itu. Ada kuda, ada di sini ada juga. Terus acara pelajaran. Ini
acara yang ini sekarang ini Ijtima ini berapa tahun sekali Bang? Ijtima ni ijtima tahunan. Selalunya 1 tahun 1 kali. Ijtima. Dan setiap negara ada ijtima dia. Malaysia ada, Thailand di Yala Thailand. Malaysia di Seri Petaling di KL. Singapura pun ada, Brunei pun ada. Rencana mungkin di Malaysia pun mau diadakan kan? Malaysia buat masa ni tidak ada tarikh lagi. Belum lagi lah. Tapi insya-Allah akan datang. Tiap-tiap tahun dia adalah acara tahunan pengumpulan. Ijtima' ni daripada perkataan jamak. Jamak ni berkumpul. Jadi berkumpulnya dia sebenarnya bukanlah berkumpulnya jemaah tabligh, dia berkumpulnya umat Islam. Cuma orang awam selalu kaitkan ijtima' ni dengan jemaah tabligh kerana yang mengasaskannya jemaah tabligh. Tetapi ijtima' ni adalah pengumpulan semua orang Islam. Tak kisah dia orang tabligh ke orang apa ke, asalkan dia ada kalimah la ilaha illallah, dia adalah saudara kita, maka kita berkumpul atas satu maksud. Satu, kita mau dengar nasihat-nasihat daripada masyayikh, ulama kita, kiai-kiai kita, untuk mereka refresh balik kita. Apa maksud hidup kita di dunia ini, apa usaha umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas muka bumi ini, apa yang perlu kita sediakan untuk kehidupan akhirat dan kehidupan yang sama-lama ni. Begitulah untuk refresh. Kerana manusia ni seperti ulama kata, al-iman yazid wa yankus. Iman ini dia menaik dan dia menurun. Jadi kita perlukan suasana begini supaya kita naik. Kita boleh dengar. Kerana bila kita sudah balik rumah, diri saya cakap pasal diri saya juga, balik rumah kita duduk suasana rumah sudah lain. Betul. Kita akan bebas. Saya pun macam tu. Jadi perlunya kita duduk dalam jemaah ni. Betul. Bukan saja majlis ni, bila balik kita duduk di dalam jemaah masjid kita, kita buat ziarah, jumpa orang Islam. Inilah usaha-usaha dah. Berarti di balik majlis ini memang zikir, terus kemudian untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah, lagi untuk perkumpulan umat muslim seluruh dunia. Maksudnya kan di sini saya tengok ada dari Kamboja, semua India kan. Betul. Selalunya ijtima' yang besar macam ini akan ada orang dari luar juga akan datang. Seperti di Malaysia pun ada ramai dari jemaah dari Arab pun ada yang datang, jemaah daripada Benua Hind. Seperti mana di sini juga. Dan salah satu tujuan ijtima' ni juga adalah mengeluarkan jemaah dakwah. Sebab itu dia dipanggil dia tashkil. Tashkil ini maknanya diajak untuk keluar 4 bulan, 40 hari. 1 tahun untuk para ulama untuk keluar mujahadah, buat pengorbanan untuk agama. Kerana apa, macam mana pun keadaan umat ini, rosak macam mana pun umat ini, Allah SWT tak akan hantar lagi Nabi. Jadi tugas untuk mengajak manusia kepada jalan kebaikan untuk agama ini adalah kita lah, umat. Tak semestinya kita kena jadi ulama baru kena buat dakwah. Cukup kita tahu la ilaha illallah, sampaikan kepada umat ini. Semoga lancar sampai balik ke Malaysia Bang, insyaallah. Dan saya di sini meminta maaf apabila dengan pelayanan yang kurang berkenan tapi kita memang masih ada kegiatan lagi ya nanti yang akan kita. Jadi di sini sudah jelas. Jadi ini pertanyaan dari saya pribadi Bang. Jadi saya terima kasih. Ternyata Temboro ini adalah majelis yang memang sudah terkenal di Malaysia ya. Dan kunjungan ke sini itu adalah majelis untuk intinya ya mencari ilmu, mencari meningkatkan ketakwaan dan yang seperti yang Abang jelaskan tadi ya. Sampai di sini vlog kali ini. Terima kasih, jangan lupa tekan tombol subscribe. Saya pribadi Fauzul Hakim minta maaf apabila ada kekurangan tutur kata yang kurang berkenan. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.